Mana mau pergi? Mana mau pergi? Mana mau pergi? Sini diam-diam sudahlah. Oi. Jealous tam dengar bunyi drag tu. Bawang. Ha. Menikat. Menikat. Oi. Oi keluar. Oi, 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 oi. Tam tak boleh dengar bunyi tu. Drag tu. Oi. Dah dekat, dah dekat. Dia pergi lagi. Ikan kat bohong. Allah. Oh. Oh. 10 kilo ada tu. Oh, berkocak. Panjang. Ni dia jenis panjang. Kendukan. Oh. Kendukan takut dia meronta nanti kena mata kain. Okey.